A charge Q is placed on the x-axis at x equals to positive 4 meter. A second charge Q kecil is located at the origin. If Q besar equals to positive 75 nanocoulomb and Q kecil equals to negative 8 nanocoulomb, what is the magnitude of the electric field on the y-axis at y equals to positive 3 meters? So the answer, we have 19, 23, 32, 35, and 21. So we try to find which one is the correct answer. You can screenshot this question if you like, and then we're going to give it a try. Okay? Alright. So I have drawn this picture, this diagram. So we have Q kecil and Q besar. Jarak antara dua ialah 4 meter. Dan jarak yang mana kita nak cari E net itu ialah 3 meter dipaksi Y. Right, so sekarang step yang pertama yang kita kena buat ialah FBD. So FBD kita dekat sini. Okay, Q besar ialah daripada sini. So dia ke sana. So kita tahu Q bercas positif, maka dia akan keluar. Sama ada keluar ke atas, ke kiri, ke kanan, ke bawah. Dan disebabkan point kita ni dekat sini, kita letak point P boleh tak? P as in point. So P akan gerak ke sana dan terus ke atas kiri, boleh? So ini ialah kita punya EQ besar. And then kita tengok Q kecil bercas negatif. So charge semua masuk ke dalam, daripada atas ke bawah, daripada bawah ke atas, ke kiri dan ke kanan. So daripada point P, dia akan pergi ke bawah, masuk ke charge Q kecil, maka EQ kecil ialah ke bawah. Next step ialah theta. So kat sini kita kena buat theta. Kita perhatikan dekat sini, theta yang kita nak cari ialah di sini. Maka kita dapati ini ialah 3 dan ini ialah 4. So tangent theta sama dengan opposite to adjacent, right? So 3/4. Alright. Oleh demikian, theta kita ialah cari 3 bagi 4. Shift tangent. Answer 36. Berapa tu? 87 darjah. Okay. So step seterusnya. So sudut theta kita untuk FBD ialah 36.87 darjah. Alright. Next ialah kita kena calculate vector. Step ketiga, calculate vector. Jom kita calculate. Kita ada EQ besar dengan EQ kecil. Okay, EQ besar dulu. 9 kali 10 kuasa 9 kali Q besar ialah 75. Tak perlu masukkan cas. Nano ialah negatif 9. Bagikan dengan sudut jarak ini. So sini 4, sini 3. Maka sini ialah 5 meter. So 5 kuasa 2. Sama dengan, untuk EQ kecil sama dengan, okay, itu kekendian. So 9 kali 10 kuasa 9. Q kecil ialah 8. So 8 kali 10 kuasa negatif 9. Bagikan dengan Q kecil, jaraknya ialah 3 meter. Maka dia ialah 3 kuasa 2. So jom kita kira. 9 kali 10 kuasa 9 eksponen 9 kali 75 eksponen negatif 9 bagikan dengan 5 kuasa 2. 27 Newton per Coulomb. Next, 9 kali 10 kuasa 9 kali 8 kuasa negatif 9 bagi dengan 3 kuasa 2. 8 Newton per Coulomb. Alright. So dekat sini, step seterusnya ialah resolve. Kita boleh resolve dekat dalam bentuk table ataupun kita terus resolve bila kita dah boleh baca sendiri kita punya FBD. So, saya nak cuba untuk resolve terus kepada paksi X dan paksi Y tanpa menggunakan table. So EX kita
So EX sama dengan, kalau kita perhati bahawa hanya EQ cos theta saja yang duduk dekat paksi X. Tetapi dia duduk dekat paksi X negatif. So, negatif EQ. And then that's all. EQ kecil tak ada langsung duduk dekat paksi X. Sebab EQ kecil 100% belongs kepada paksi Y. So, EQ besar ialah 27. So, negatif 27. Sebab theta ini melekat dekat 36.87. 36.87. Saya rasa macam ada glitch sikit dekat live saya ni. Tak tahulah betul ke tak. And then EY kita. Untuk EY kita ada dua. Satu EX yang duduk dekat sebelah atas sini. Ni EQ. EQ dekat paksi Y. Dan kita nak tolak dengan EQ kecil. Okay. So, EQ besar Y tolak dengan EQ kecil. Sebab apa tolak? Sebab EQ Y duduk sebelah positif Y axis. Sedangkan EQ kecil duduk dekat negatif Y axis. Okay, so kita tolak lah sebab dia opposite direction gitu kan. Alright. So, 27 sin 36.87 darjah tolak dengan EQ kecil ialah 8 kan? 8. Alright. Okay. So, itu. Okay. 27 cos 36.87. So, kita 21.6 Newton per Coulomb. Dan untuk yang ni 27 sin 36.87 tolak dengan 8. So, kita dapat 8.2 Newton per Coulomb. So, nampaknya ni negatif kan? Ni negatif dan positif sangat penting, terutama pada step yang terakhir, sama ada kita nak tentukan dia kuadran ke berapa. Alright. Once we got that one, kita boleh cari step yang ke-6, iaitu untuk mencari net vector. So, saya buat di sini boleh. So, E net sama dengan set negatif 21.6 kuasa 2 tambah dengan 8.2 kuasa 2. 21.6 kuasa 2. Saya tak, kalau awak perasan, saya tak tekan pun nilai negatif sebab saya tahu kalau saya tekan negatif pun dia akan end up dengan positive value. So, jawapan dia ialah 23.1 Newton per Coulomb. Step yang ke-7 ialah tangent theta. Tangent theta sama dengan EY per EX sama dengan berapa tadi? 8.2. 8.2 bagikan dengan 21.6. So, theta kita ialah 20.7 darjah. Is it 20.8 darjah. EX ialah negatif, EY ialah positif. So, negatif positif, negatif positif. So, duduknya di above negative x-axis. Alright, so above, negative x-axis. Siap.